Sine foundation yaodabi de jam jam na keba kwa. Sigar. I was a baloi re mai se kem tai tri ba kwa. Ton nar hana. De texting the lock me har ga lock tre. Moisturizer is the light, eh? Sunscreen lagi, hair nanti tadi dry berkuah. So, I bising je. Apa kabar? Sudah heavy dia mal. Yare, sigi pisum jalur matung dah ina. Aisy tu kita nak tahan ni lah. Mitchkan uai dana. Jom jom ber makeup ni ko. Sedulur hand tabiran ni. Aduh, aku kasih sana nasi ke lipstick se. Free way nak apa kira ni? Mere lipstick lagi betul ko Maybelline gya. Nasi saya aku jen dari ko apa zabo way deh na. Kasih doy na thana ya. Boundary tau re, juga ada lipstick nude dalam sana. Siapa cuma saya tu kau masih lip liner sih kita enggak kena tosan gitu. Raga, macam macam mana pun yang ada. Macam apa lagi yang ada tu ka? Eyeliner. Yang mana? Masang ni. Eyeliner sama luar ni tu ka, maskara taruh ke luar ya. Tiga macam nak kira ni ya. Lapa tiga seugi dalam ni, kau sih nak kau ugi kan?
Sine foundation yaodabi de cham cham na keba kwa sir as a dress chala a gaya duka ye mina se te som de chala duka I guess some say, Papa Crowell, where I am. Silly kids, I think I got it. Some say, I don't know. Yes, sir. Ma'am, video stays. I'm a tongue seller. Like, share, and subscribe to Pagawi. Bye bye.